Guys, aku kena akui lah, strategi FPL aku gagal. Fail. Sebabnya tak ada Bruno, tak ada Salah dalam squad aku. Ya, ramai dah tegur aku dekat komen. Aku merasakan mungkin ada pemain lain yang boleh buat apa yang Salah dan Bruno buat. Tapi apakan daya, bukan rezeki aku lah game week 1 ni kan. Tapi aku rasa statistik yang aku tunjuk dalam episod FPL tu semuanya berkaitan dengan full season kan, bukan satu game week semata-mata. So tak apa, aku akan adjust balik. Aku akan letak Salah atau Bruno dalam game week tu aku. Yelah, maklumlah satu je kan free transfer yang aku boleh buat. Havertz dan Sancho, itu dua nama yang aku paling frust lah. Sebab diorang tak ada dalam kesebelasan langsung dalam tim masing-masing. Sedikit sebanyak merosakkan pencaturan aku lah minggu pertama ni. Aku tengok ramai juga menggunakan taktik pecutan awal ala-ala Jason Kenny dalam Olimpik acara Kirin tu. Dahsyat korang 80 poin, 100 poin ada. Tapi frust lah sebab Sancho kapten aku, bagi 2 poin ya. Perubahan aku wajib buat, aku rasa masukkan kembali antara Bruno atau Salah sekurang-kurangnya dengan satu free transfer minggu ni. Korang macam ada apa-apa sesalan tak? Mungkin boleh share dengan aku kat komen bawah. Kita cerita benda yang baik, okay? Benda yang buruk tu jadi kat aku je. Benda yang elok semua jadi kat korang. Salah cipta sejarah weh. Skor 5 gol dalam 5 perlawanan pembukaan berturut-turut dalam saingan EPL. 2 assist lagi untuk Jota dan Firmino. Berjaya melepasi Teddy Sheringham punya rekod sebelum ni yang berkongsi kedudukan dengan Salah tu, dengan 4 musim berturut-turut skor gol setiap game pembukaan. Sheringham capai benda tu sekitar 92-93 sampailah 95-96. Salah pula melakukannya daripada 2017-2018 sampailah 2021-2022 ini. So tanya kepada Salah. Selain tu, aku nak ingatkan korang, ramai lagi pemain saya ni yang dah berjaya skor lagi banyak gol perlawanan pembukaan tetapi bukan secara berturut-turut macam Salah lah. Antaranya, siapa lagi kalau bukan Shearer, Rooney, ada ramai lagi. Kalau kira total gol dijaringkan dalam opening game Liga, aku rasa Salah masih satu lagi gol belakang Shearer, Lampard dengan Rooney kot. Aku rasa Salah juga mendekati rekod 100 gol dalam Liga Perdana Inggeris untuk Liverpool weh. Gol yang dia score dalam game lawan Norwich tu, gol yang ke-96. Maknanya tinggal 4 biji je dia nak score untuk cecah angka 100. So tu satu rekod untuk Liverpool lah. Dalam Premier League saja Salah mengejar 100 gol yang aku rasa mungkin dalam beberapa game lagi akan dia settle kan lah. Liverpool pula main umpama Champions weh. Dengan kehadiran Van Dijk yang datang balik. Secara jujurnya aku memang rindu gila tengok Van Dijk buat long passes yang memang ngam ke kaki Salah lah, kaki Mane lah kan, ke kiri, ke kanan. Lepas tu aerial threat dia, bila dia menang perebutan di udara, dia relax je weh. Ibarat dia tak injet lama langsung lah. Tiba-tiba datang terus, skill-skill dia semua datang balik. Tsimikas pula masuk steady walaupun 2-3 kali nampak mistake dia, bertahan, susah nak handle Cantwell. Tapi apa yang dia buat, dia moving forward memang bahaya. Crosses dia pun agak tajam. Matip ni pula bila main sebelah dengan Van Dijk nampak confident. So aku percaya bila ada barisan pertahanan yang stabil seperti mana kita tengok dalam game tu, secara tak langsung ia memberi umpama satu kebebasan lah untuk barisan tengah dan trio Liverpool tu mencipta peluang. Cerita Bruno pula. Selepas kegagalan Euro sedikit sebanyak untuk Portugal dan Bruno, siapa sangka dia kembali ke England dengan misi untuk mendiamkan pengkritik dia. Hujung last season nampak Bruno tak begitu efektif kalau dibandingkan dengan awal dan pertengahan musim lepas. Tapi hat-trick first game lawan Leeds ni satu statement lah aku rasa. Memang superb lah Bruno. Bruno memang suka Leeds aku rasa. Sebab kalau kau fikir balik last season masa Man United menang 6-2, dia skor 2 biji. Kali ni hat-trick menang 5-1. Total 5 biji dalam 2 game weh. Dahsyat weh Bruno. Cipta sejarah juga sedikit sebanyak. Sebab kali terakhir ada player Man United yang mencatatkan hat-trick dalam game pembukaan adalah pada tahun 1977 oleh Lou Macari. Masa tu dia lawan dengan Birmingham tak silap aku. Okay, so congrats lah Bruno dan Salah cipta sejarah dalam opening game. Tapi persoalan aku tanya, apa jadi dengan Leeds weh? Ini bukan Leeds yang sama aku kenal daripada musim lepas. Berjaya di tempat yang ke-9. Nampak sloppy gila game diorang. Hantaran pun passes diorang ni banyak tak sampai, pendek. Bamford dengan Rodrigo nampak isolated, macam tak function. Rafinha miss peluang keemasan. Selain game dia macam tak menjadi. Belah kanan tu Luke Shaw nampak macam senang je nak kawal dia. Okay, tak apa. Baru first game. Mungkin faktor belum 100% lagi, tapi Bielsa nampak bengkak weh. Nampak macam dia nak cover kepala dengan baldi. Aku paling suka bila lepas game Ole puji fans yang hadir menjadi faktor perbezaan yang paling ketara. Aku rasa aku setuju dengan apa yang dia cakap. 75,000 fans
yang hadir dekat Old Trafford tu impact yang paling besar yang kita rindu daripada musim lepas kan. Dan aku yakin musim ni kita akan tengok perlawanan-perlawanan yang lebih exciting dengan kehadiran penyokong. Itu tak dinafikan, tak kisahlah venue dekat mana, stadium mana. Ini paling best. Ole siap cakap cara dia pujuk Cavani untuk stay satu lagi musim adalah kau tak boleh tinggalkan Old Trafford selepas satu musim sebab kau belum lagi merasa bila fan Man United penuhkan Old Trafford ni. Lepas kau dah rasa Cavani, then kau tentukanlah sama ada kau nak caw atau tidak. Steady lah Ole. Ikhlas dari bekas star Man United ke seorang lagi current star Man United. Pogba apa cerita? Drama luar padang, bab kontrak tinggal lagi setahun, tak tamat lagi, macam-macam spekulasi bagai. Dia macam turun padang nak buat statement juga, babe. Kau ingat aku boleh main macam ni dengan France je? Dengan Man United pun tak ada hal lah. Orang semusim 14 assist. Dah jadi top assist. Macam last season kau tengok Kane macam mana kan? Ni dalam satu game dah 4 assist, babe. Gila apa Pogba ni kena rasuk. Setiap satu sentuhan hantaran dia pinpoint, babe, tajam. Kan cipta sejarah agak first player Man United catatkan 4 assist dalam satu game. Dan aku rasa perbezaan yang paling ketara adalah apabila Ole cakap Pogba, kau pergi bebas buat apa kau nak atas padang tu. Berbezalah bila Pogba dipaksa untuk bertanggungjawab dari segi bertahan dan sebagainya. So itu mungkin faktor dia nampak selesa lah bila push forward. Keistimewaan Pogba bagi aku nampak adalah mencipta peluang daripada situasi yang tak dijangka. Out of nothing, tiba-tiba satu pas boleh merubah segala-galanya. Itu pun kau bayangkan Man United diorang Sancho, Varane belum main lagi, babe. Belum masuk lagi set up untuk first team diorang. Menakutkan lah aku tengok Man United musim ni, jujur cakap. Aku tak boleh bayangkan Rashford, Henderson, Lingard, Cavani. Tiba-tiba rasa squad depth Man United ni macam lain macam, babe. Macam lain macam. Alright, last kali Harry Kane dikatakan tak beraksi dalam kemenangan Spurs ke atas City 1-0 tu disebabkan faktor lewat kembali berlatih selepas saingan Euro 2020 dan tak bersedialah dari aspek kecergasan. Tapi kita cuba realistik sikit lah. Kalau kau Nuno Espirito Santo, adakah anda akan mengambil risiko meletakkan pemain yang belum ready lagi dari segi mental, fizikal, lagi-lagi nak lawan tim yang dia nak join tu kan? Walaupun Harry Kane ni profesional, tapi still aku rasa risiko yang terlalu besar kerana banyak bermain dalam fikiran dia sekarang kan. Okay, cerita pasal Son yang menjaringkan gol tunggal di bawah kendalian Nuno sekarang ni, dan tanpa Kane diorang tetap mampu mencabar dengan barisan pemain yang lain, terutamanya Bergwijn dan rakan-rakan dia lah kan. Walaupun City control game macam biasa, 66% possession dengan 18 shots, berapa kali je kita nampak Hugo Lloris tu betul-betul dicabar kan? Mungkin sekali dua je lah aku nampak. Bila tengok Pep pula bercakap lepas game, nampak macam dia tak dapat sorok perasaan dia tentang kepentingan seorang penyerang atau number 9 dalam pasukan, kerana ternyata Ferran Torres yang beraksi sebagai false 9 semalam tak nampak berfungsi seperti mana yang diharapkan oleh Pep itu sendiri. Cerita dia sekarang yang aku tahulah, City dah offer 100 juta tapi Daniel Levy minta 150 juta baru dia fikir sama ada nak jual Kane ataupun tidak. So far ni aku dengar belum ada lagi offer 150 juta tu. Tapi lepas game semalam aku yakin City akan sedar dan buat offer tu tak lama lagi. Sebab Spurs dah tunjuk dah cara pada tim lain macam mana nak kalahkan gameplay Pep ni. Aku nampak apa yang Nuno buat. Dia kata tak apa, kita bagi diorang pegang bola lama dekat area diorang nak main tu. Memaksa City banyak menggunakan flanking ataupun flankers diorang. Berbezalah daripada cara Mourinho sebenarnya, walaupun hakikatnya kita nampak possession stats agak rendah daripada Spurs yang lebih bermain secara bertahan dan counter, tapi efektif weh. Bergwijn pun sempat miss lagi satu peluang kan, kalau tidak senang-senang dah 2-0 kan. So rasanya bila agaknya persetujuan gentleman tu ataupun gentleman's agreement tu antara Kane dengan Spurs ni akan dimakbulkan. Grealish pula aku tengok diberikan tempat dalam kesebelasan utama, mengejutkan aku juga. Selain Nathan Ake dan Mendy yang kalau dilihat musim lepas agak menghampakan lah. Itulah Pep kan. Kita susah nak ramal apa yang dia akan buat. Pep sempat komen pasal Grealish, tunjuk bayangan apa yang dia mampu buat. Selain dia memuji Grealish yang jarang hilang bola dan agak bahayalah movement dia berdekatan dengan kawasan penalti selain mencipta peluang. So guys, kepada fan City, kepada fan Arsenal, nampak gayanya kita bertiga lah akan lepak dekat gua untuk minggu ni. So bawa lah Indomie lebih sikit, stok Maggi aku bawa, dan kita boleh lepak sama-sama dalam gua tu. Bawa torchlight sekali
Apa pun komen kat bawah. Dan kita akan jumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Jangan lupa like, share, subscribe Burn TV untuk lebih banyak lagi video yang aku akan upload akan datang.